Untuk tutorial pembinaan blok pendidikan yang terakhir ataupun tutorial yang episod yang kelima lah, di mana saya akan buat link ni, kemudian link yang ni saya buat contoh satu-satu, dan bahagian dalam dia saya masuk dulu dashboard dia ataupun layout paparan bagaimana kita nak edit lah. Okey, kita buka satu untuk view blok satu dan editing satu. Okey, saya nak buat satu posting, new post, dan seperti yang saya cakap tadi, kalau nak yang paparan terkini, try new blog. Itu yang macam mula-mula kita buat. Yang ni yang klasik. Okey, klik new blog, new post. Kalau yang paparan terkini, new post dia di bahagian tambah sini dah. New post, dan saya masukkan selamat datang. Ke laman cikgu tutorial. Nak masukkan gambar. Kalau tak nak masuk, tak perlu. Kalau nak masuk, masukkan. Klik. Upload gambar kita. Choose file. Kalau gambar kita ada dalam URL dan sebagainya, bolehlah. Kalau dalam PC, choose file. Okey, cari gambar kita. Tentunya saya guna gambar ni. Klik open. Okey, dah masuk tu. Kita klik atas logo ataupun gambar kita dan add selected. Kalau nak masuk banyak pun boleh, masuk satu je. Contoh eh, klik add selected. Dan gambar ni kalau kita nak letak tepi, klik satu, letak contohnya, letak kat tepi left. Okey. Dan kita nak menaik. Contohnya, semoga laman ini dapat bantu guru-guru mencari bahan berkaitan pendidikan terkini. Sekian. Terima kasih. Okey, sebab kita nak link dengan macam-macam tadi, kita akan buat label link. Contohnya kita nak, kita sediakan label ataupun topik lah. Label, contohnya kita nak link dengan akademik, senang sikit nanti bila kita nak label link. Kita masukkan lah akademik di bahagian label ni. Kita masukkan semua yang kita nak label. Akademik dan koma lah. Untuk dan tu kita masukkan koma. Nanti saya tunjuk yang kenapa kita buat ni. Hem ku curriculum koma lagi, best teaching ladap koma lagi, best teaching practice perkongsian amalan terbaik BTP dan info terkini. Okey, selepas kita masukkan label-label ni, kita klik done. Dan akhir sekali kita klik publish. Okey, selesai tu. Bila saya refresh, di bawah ni dah ada dah recent post. Recent post ni selamat datang. Okay, recent post kita nak tukar dalam bahasa Melayu lah. Contohnya post terkini. Okay, klik setting. Okay, ni kita tukar ni. Kita buat catatan terkini. Okay, catatan terkini di mana ada, kita akan tunjukkan 5 post terkini.
dan kita klik save. Kalau nak 10, 10 lah. Ok, klik save. Jadi bila kita klik ni, dalam ni tak ada lagi dah. Kita tak link lagi. Bila kita klik dalam ni, dia ada tepi-tepi ni. Okay, bagaimana kita nak buang yang kita tak perlukan, popular post, tag dan sebagainya ni. Okay, power to blogger, kita tak nak. Kita klik setting dan kita remove. Klik OK. Sama dengan ni, kalau kita tak perlu, klik setting, klik remove. Ha, ni link yang default lah. Team support dan kita remove. Lepas tu benda-benda yang di bahagian bar ataupun sebelah kanan ni yang kita tak perlukan. Ok, popular post kalau kita nak masukkan. Ok, all time berapa post kita nak. Ha, ni lah, klik save. Ok, nanti popular post ni dia akan auto akan masuk sini. Ok, itu berkaitan related. Nanti dia akan ada banyak lah. Ok, catatan ini, dan dia akan ada banyak lagi. Ok, seterusnya saya nak tunjukkan berkaitan kita nak labeling di bahagian ni. Contohnya akademik, berkaitan label akademik ni. Ok, saya akan masukkan satu label di bahagian tepi ni. Label kita tak ada lagi eh. Jadi di layout, layout ni, klik layout, kita masukkan label untuk memudahkan kita lah nak linkkan. Ok, kita masukkan satu sidebar, main sidebar, klik tambah dan kita cari label. Bila kita klik tambah ni, dia akan keluar ni, add gadget, cari label. Ok, klik label, tambah. Ok, all label. Kemudian kita cari list ataupun cloud, kotak kita lah. Ini cloud dalam bentuk kotak-kotak. Ok, dan kita klik save. Save arrangement. Dan bila kita klik refresh, dia akan ada label. Ok, ini label eh. Kalau kita nak dalam bentuk lain, kita tukarlah label ni, kita tukar. Contohnya kalau bentuk tadi tak cantik, dalam bentuk list, klik save. Bila kita refresh, dalam bentuk label ni ya, academic best teaching practice. Ok, sekarang ni kita nak link label ni dengan paparan utama. Saya akan tunjuk. Contohnya yang pertama saya buat view satu lagi. Yang pertama berkaitan akademi contoh. Jadi kita ambil label akademi, klik label akademi, dia akan tulis di sini lah, search label akademi. Kita copy masuk dalam bahagian edit ni. Kita pergi bahagian theme untuk kita edit HTML. Klik HTML dan kita control F, kita type academic, enter. Dan ni adalah link yang kita nak paste. Hashtag ni kita paste. Okey, label academic. Sama dengan label lain. Contohnya ladap. Kita ambil label ladap. Klik label ladap. Dia akan bertukarlah ni. Copy, highlight dan copy. Kita masuk di bahagian ladap, paste. Ladap siap.
Okey, kurikulum. Okey, hulu. Okey, ni bahagian. Okey, ni tersalah ni eh. Ejaan salah. Jadi saya save ni dulu. Save team. Saya tukar. Okey, ataupun kita klik bahagian kurikulum. Kurikulum ni copy. Okey. Ni kurikulum dan kita paste. Okey, save team. Ni tak kalau yang ni L tak ada dah, kita tambah L. M tak ada, tambah M. Kita save. Nanti labeling kita edit lah. Okey. Di bahagian kita buat tadi posting dah. Okey, bahagian posting atas ni. Okey, dalam ni kita kena edit lah. Label kurikulum. M ada. Tadi kita dah tambah M. Kita klik done untuk kita edit kurikulum. Update. Okey, jadi dalam ni bila kita klik academy, ni tak refresh lagi eh. Bila kita klik academy, contohnya academy, dia akan baca berkaitan label academic lah. Sama dengan hal ehwal murid, dia akan baca label hal ehwal murid. Yang tadi kita tengok semua lah apa academic lagi eh. Academic ni, oh dia double click. Dia sepatutnya search label. Sama dengan kurikulum, kita tengok dia search label. Akademik ni kita tersilap. Klik semula akademik. Copy yang ni. Sepatutnya masuk dalam akademik. Nah, ni show akademik eh. Akademik kita silap. Team edit HTML. Akademik eh. Enter. Okey, ni kita silap ni. Silapnya kita ada hashtag. Kita kena delete hashtag dia. Kita delete ni, kena buang hashtag. Okey. Termasuk hashtag tadi. Jadi dia tak boleh baca. Hashtag tu tak nak pergi mana-mana sebenarnya. Klik semula save team. View block. Tadi kita dah ubah belakang eh. Berkaitan dashboard yang utama tadi. Jadi bila kita masuk dalam academy, dia akan baca label academy. Kemudian okey, kita back semula. Hal ehwal murid ataupun ladap, dia akan masuklah. Okey. Contoh eh. Ni berkaitan ladap. Ni kena ada label lah, baru memudahkan kita. Okey, sekarang ni saya nak buat contohnya perkongsian bahan ni. Bila kita klik, dia tak pergi mana-mana eh. Perkongsian bahan. Jadi kita akan buat satu page untuk bahan. Klik pages. Klik new pages. Okey, saya buat contoh satu untuk pages bahan. Muat turun bahan. Okey, kita akan senaraikan bahan apa yang kita nak kongsikan. Contohnya dalam drive kita, okey, contohnya saya ada bahan RPT 2020. Okey, BM darjah 4 dan sejarah darjah 4, contohnya saya nak kongsikan. Jadi di bahagian pages ni saya akan masukkanlah contohnya nombor 1. Okey, RPT Bahasa Melayu tahun 4. Dan nombor 2, RPT Sejarah tahun 4. Okey, jadi saya akan buat link. Okey, contohnya bahasa Melayu dulu dah. Bahasa Melayu. Jadi saya akan klik Bahasa Melayu ni sekali dan saya akan ambil link dia. Ni orang tambah ataupun share
Okey. Biasanya dia akan dalam kedudukan private. Okey. Okey, kedudukan biasanya dalam keadaan private. Okey, private kita kena tukarlah private ni kepada change on plat on public on the web can view dan kita klik save. Tu. Barulah orang lain boleh guna. Okey, jadi kita copy ni link atas, copy, klik done. Dan kita masuk ni. Bismi dulu. Kita masuk ni, kita highlight untuk bahasa Melayu dan kita gunakan link bahasa Melayu dan kita paste address dia. Okey, open in new window dan klik okey. Bahasa Melayu, sejarah. Kita ambil pula sejarah. Ini sejarah. Ambil share. Okey. Advance. Private ni kita tukar change. Okey, macam public, can view dan klik save. Okey, ambil link untuk sejarah pula, copy, klik done. Highlight sejarah, bagi link, paste dan pastikan open this link in new window. Klik OK dan kita klik publish. Ok, sekarang ni kita ambil link untuk muat turun ni, klik view. Ok, view ni, bahan-bahan ni kita nak letak di bahagian perkongsian bahan. Kita copy link dia, copy, dan kita cari di mana perkongsian bahan. Jadi kita type lah bahan dalam team, klik team, edit HTML. Akademik ni kita pangkah, Ctrl F semula. Kita type bahan ataupun perkongsian bahan. Dan ok ni, hashtag tu kita delete dulu. Kalau tak kita tak ingat, kita paste yang turun, muat turun ni. Mana tadi? Kita paste yang ni di bahagian perkongsian bahan. Dan kita klik save team. Ok, dah save, keluar safety ni. Jadi kita klik view block. Tadi bila kita klik perkongsian bahan, tak ada apa-apa. Dia ada hashtag ni, dia tak pergi mana. Jadi bila kita masuk semula, kita klik perkongsian bahan. Kita buka semula perkongsian bahan. Dah pergi ke belum? Ok, dah pergi. Bila kita klik perkongsian bahan, dia ada dah ni, RPT Bahasa Melayu tahun 4, RPT Sejarah tahun 4. Jadi bila cikgu-cikgu klik ni, okay, jadi saya akan buka sebagai guest. Saya buka sebagai guest untuk lihat paparan adakah cikgu boleh akses. Masuk, klik rancangan Bahasa Melayu tahun 4. Okey. Jadi file ni boleh di download oleh cikgu-cikgu lah. Ok, ni paparan untuk cikgu, boleh download lah. 8 dan cikgu-cikgu boleh download. Ok, tu paparan sebagai guest. Ok, ni saya buat contoh untuk perkongsian bahan. Kalau log masuk, kita nak buat link dia. Ni saya view dulu. Untuk log masuk, biasanya kita pergi tempat post. Klik post. Kita ambil link ni, copy. Dan kita pergi kepada team untuk kita buat linkkan dengan log masuk. Edit macam biasa, edit HTML. Ok, bahan tadi kita tukar kepada log masuk. Enter. Ok, ini adalah link yang saya buat awal-awal lagi lah. Lalu dulu dia macam ni dah. Hashtag. Hashtag pula masuk. Jadi kita ambil yang ni, all post ni, daripada post, all post, copy. Dan kita di bahagian hashtag ni, kita buang dulu dan kita paste tengah-tengah dia. Barulah kita save. Kalau ada hashtag, dia tak pergi mana dah.
log masuk, dia akan pergi tempat untuk kita post lah. Okay, sekarang ni untuk bahagian background, kita nak tukar background lah. Background, jadi kita masuk dalam ni, tukar log. Okay, cuba tengok yang ni lah. Go to. Okay, ni adalah background yang kita kena tukar lah. Jadi kita cari dalam mana-mana. Contohnya saya cari background wallpaper. Klik image dan kita ambil lah image URL dia untuk kita tukar di bahagian sini. Jadi itulah sedikit sebanyak perkongsian berkaitan bagaimana kita nak tukar background, nak jadikan menu dan buat link dashboard dan catatan terkini. Bila ada post lagi, dia akan keluar di sini senarai tajuk-tajuk catatan terkini. Okey, selesai untuk bahagian pembinaan laman ataupun blog pendidikan. Sekian, jika mempunyai sebarang masalah, sila komen di ruangan bawah dah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.